gila okay benda ni. Hi guys, okay, for today's video, as I promise, I akan share dengan you all apa yang patut you all beli kat kedai ecoshop untuk home decor. So, kalau nak tahu lebih, jom. Sebelum tu, kalau siapa yang baru first time masuk channel I, please consider untuk subscribe to my channel and hit the bell. Siapa yang tak pernah masuk tapi tak subscribe lagi, boleh pergi bawah and subscribe sekarang, okay? Support channel I ni. Okay, yang pertama sekali, apa yang I rasa you all patut beli kat ecoshop. Pengampai ni, walaupun pengampai ni walaupun nampak macam tak adalah penting sangat, tapi dia penting tau. Contoh, you nak ampai underwear ke, you nak ampai you punya anak tudung, and then even tudung pun you boleh ampai. Macam you pergi ke supermarket, produk ni sebenarnya jual mahal tau. So I rasa sangat-sangat berbaloi kalau nak beli produk ni. Yang kedua, I rasa yang sangat-sangat berbaloi untuk beli is this one. Okay, tak nampak sangat kan? I buka plastik sekejap. Okay, nampak tak? Cute gila, okay benda ni. Okay, ramai yang tanya I, kenapa I perlu beli benda ni kan? Even though masa I tengah ambil pun ada orang tanya, benda ni untuk apa sebenarnya? Okay, sebenarnya dia boleh letak kat dapur. Contoh macam tempat you basuh pinggan, you boleh letak. Okay, first kali dia boleh cabut kan? Tujuan dia untuk you basuh periuk tau. Selalunya macam contohlah kita basuh periuk, sometimes bila kita dah masak kan, kat periuk tu macam ada apa? Hangus sikit, dia macam berkerak sikit kan? So you boleh ambil benda ni and pakai untuk gosok dia tau. Tak perlulah pakai tangan, nanti tangan terluka ke apa kan. So I sangat-sangat recommend untuk siapa nak beli produk ni sebab sangat cute. And then selain daripada dia cute, dia boleh letak macam ni lah. So you nampak macam bunga sebenarnya. Sangat cute. I sangat-sangat suka and sangat recommend untuk you all beli. I sebenarnya tak sangka produk ni jual RM2 sebab dia sangat-sangat cute. So yang ni memang I sangat recommend kalau sesiapa nak beli. Even though kan macam you nak jadikan dia home decor pun, macam you letak kat sebelah sinki untuk basuh pinggan kan, dia akan nampak macam satu decoration tau kat situ. Dia tak nampak macam benda ni macam pencuci sebenarnya. So I sangat-sangat suka. Next, satu benda yang paling ajaib yang pernah I jumpa is hanger ni. You tengok betapa besarnya hanger ni. Ini giant hanger tau. I tak pernah jumpa lagi bapak hanger ni. Sebab apa, biasanya I pakai anak hanger je. Okay, so this one sebenarnya towel and cloth hanger. Biasanya lah kalau macam kita nak ampai kita punya towel kan, kadang-kadang macam dia sempat jatuh kan. Lagi-lagi macam towel tu kalau jenis yang tebal, so dia berat kan. Yang this one dia sangat kukuh. And then apa yang paling I suka sebab harga dia RM2. My mum tengok, my mum kata tak pernah tengok hanger besar macam ni. Ya, memang tak pernah tengok. Memang sangat-sangat recommend untuk siapa nak beli sebab benda ni susah nak cari. Tak pernah jumpa lagi kat mana-mana jual sebab selama ni I selalu terfikir tak ada ke hanger yang besar sikit untuk letak macam towel, macam 2 towel kat situ. Ataupun you nak ampai benda yang banyak sikit kan. So you kena ambil hanger yang banyak. But this one, hanger ni memang giant hanger. Bila I tengok hanger ni, I terus cakap dengan my mum, dia ambil tempat giant yang mana tempat Jack ada beanstalk tu. My mum terus gelak. Kata apa tau, tak ada orang nak pergi situ nak ambil. Tak adalah, actually I dengan my mum memang suka main-main macam tu. So I sangat recommend kalau siapa nak pakai hanger ni. You see, sangat-sangat besar. Sangat-sangat recommend. Memang susah nak cari this one. Okay, next apa yang I sangat recommend untuk you all beli is this one. This one sebenarnya kalau you pergi Mr. DIY ke apa, dia jual mahal tau. Dia jual belas-belas ringgit. But kat situ RM2 je. Sebenarnya I akan buka bagi you all tengok. Okay, sebenarnya ini organizer tau. Macam you nak letak you punya barang ataupun you punya paku kat rumah. Dia bukan petak paku. Yang ni mungkin nak letak macam apa yang biasa sebelum kita paku tu, yang kita letak nut nut ke apa-apalah. Benda-benda yang penting untuk you nak letak kan, you boleh letak dalam ni. And yang satu ni you boleh letak paku yang kecil-kecil. So dia nampak organized tau. You boleh letak dalam you punya store. Dia sangat-sangat bagus as a organizer untuk benda-benda macam tu. Dua for RM2 I terus grab sebab I rasa benda ni sangat berguna sebenarnya. Okay, next, benda ni memang I sangat-sangat excited nak tunjukkan you all. Cantiknya. I rasakan benda ni macam very cute. I ambil sepasang because of apa, I nak letak dalam bilik I. Benda ni bukan sekadar hiasan biasa. Dia ni sebenarnya lampu. Okay, I akan tunjukkan you all sekejap. Okay, ini biasa, dia tak buka lampu. And then dia ada buka lampu macam ni, dia akan jadi macam ni. So dia sangat-sangat cantik. And harga dia RM2. Okay, I sangat-sangat excited tengok produk ni sebenarnya. Okay, so ini dia tutup, ini dia buka. So kalau macam you kata, kalau you macam you nak decorate bilik anak-anak you all, ataupun nak decorate bilik sendiri pun okay. Macam I decorate bilik I sendiri kan. Sebab apa, I sangat-sangat suka benda comel-comel macam ni. So this one I sangat-sangat recommend kalau siapa nak beli. Sangat-sangat berbaloi. And then dia ada bateri juga. So kalau katakanlah dah habis, you boleh top up bateri dia. Sebab dia apa, dia boleh buka je kat belakang ni. Sekejap I buka sekejap bagi you tengok. Actually bateri dia kuat banyak juga. Dia pakai 3 bateri yang macam ni. Macam ni sebenarnya senang je you nak beli sekarang. You pergi Mr. DIY pun dia banyak jual kan. Ataupun you pergi kedai biasa pun dia banyak jual dah sekarang. So I rasa benda ni sangat-sangat berbaloi. I sangat-sangat suka. So I tunjuk sekali lagi.
kan. Sangat-sangat cantik. Oh okay, sebenarnya dia bukan ada jual unicorn je. Kalau tak silap I, dia ada jual cactus, flamingo and unicorn ni. Tapi I ambil yang unicorn ni lah sebab dia sangat cute. Okay, next apa yang I boleh recommend untuk you all beli kat sana is plastik sampah ni. Plastik sampah ni sebenarnya nampak biasa, tapi dia sebenarnya luar biasa sebab dia ada preser, bukanlah preser kan, dia ada bau. So yang ni strawberry, yang this one is lavender. And then dia ada banyak size dia is 19 darab 21 inci. Yang this one is 27 darab 33. So yang this one sebenarnya lebih panjang lah, and lebih besar. Yang this one yang kecil. Sebenarnya tujuan dia apa tau, bila you letak tempat plastik sampah tu, dia wangi. I boleh cakap yang this one sebenarnya dia membantu dalam 40% je lah. So kalau you letak benda mengarut, dia busuk juga. So I sangat-sangat suka. Dan sebab apa, dia punya harga murah. So I sangat recommend kalau sesiapa nak beli, bau plastik sampah you wangi lepas ni. Okay, so the last one yang apa yang I beli kat sana is Milkies ni. Milkies ke? Malkies. Malkies ni I tak pernah try lagi. Ini sebenarnya daripada jenama Roma. Sebenarnya I tak pernah try lagi sebab sebelum ni I pernah try yang apa, ada satu jenis yang ada cheese tu lah. So my mum kata, jom kita try this one. This one is tiramisu. So kita boleh tahu yang dalam dia memang rasa kopi ya. So tak beli banyak, beli satu je. Sebab apa, tak boleh nanti mengunyah tak sudah. So yes, this one is satu-satunya makanan yang I beli kat sana. Sebab yang lain I tak tahu boleh makan ke tak. So sebab Roma ni biskut yang biasa kita dengar. So that's why I try lah. Contohnya kalau ada lagi barang-barang yang you all rasa I perlu try ataupun I beli, you all boleh komen below and bagi tahu I. So I akan pergi and beli, okay? So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.